Boleh kun pi ibu jemu je berkhat kum ne? Me. Ngampat je kendo ya ka brief. Ka ban kring. Kan ki ke jemu berkhat sanga. Mano kun ita? Ka opisar. Ka opisar? Opisar yu kun kata. Ka opisar sanga. Tourism me. Coba sama benai ini. Kamu tak jangan. Mami. Ya bapak jenuh. Buat kuslai nam tajong pi ngan le. Love you, mom. Un, boleh pintiano? Papa, anak study ikni project. Nama udah mi brew one clean office. Halor scheme ke department. Bak ngekwa penyerap yu. Tau sepik panok lah syah sih kun. Buat mi citum tan ni lah deh. Tiano kun dia. Menang tiano mengamuk kun. Cen. Kau pang sa tiano? Good night, pa. Hello. Di Bapnang? Hai. Mga na po tourism office. Na ada proof yang tu ke project ng fee. Ah, hai hai. Sound mission office na mga ka tu ke project ng fee. Kang. Ta ta ta. Are, cina kum ni? Nak mana jen trai? Ale ingin nyali lang no. Amile ngan le taksi. Ale sa ale. Amile ki. Ngarang amile cita hite. Abiang. Oh, ya. Kes kes ni ngal apoi. Bisa ni. Oh, thank you, Ma. Okay. Bye. Lawan kun. Hoi, Pa. Uwe, YouTube kun. Utukin, Pa. Uba punya jakawi ke pabat. Wan panjeram na office. Nanya anak mat mau apa? Ya ya kan ya. Ika peti gaya tu le, ika main urus siapa le? Di bumi ada peti kentang kerja om kerja ujian le. Oh me, peti kedur, ika kentang me, ya ika si peram peti mung. Me, kau di tiga gaya, ngate kacik beli. Ya nama ya, ya nama ya. Perbunya begitu nak kai. Lebih siang, itu ah. Hai, Ben! Tidak wala, Dikai. Nyan, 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 main. Jadi semakin. Thank you.
Mei. Boy kon. Ngani na suam na. Ma. Bye Mei. Bye kon. Love you. Don't them. Alam na duk mena. Nang. Aku kena ikut taksi. Nama apa? Ose. Itu briefi. So, kumpa dan pat sekuat kuatai. Banyak songkai. Buat kabel kuat. Nang. Hoi nas na deti. Tang ba? Apa kuah bandar di sini dari pakem kepang? Bular ya ngah? Minum suat jing iya? Batnya. Sedap kan ba? Ya. Masa sin ay hai pa mabe. Bale. Ma. Ade bre pa kong ta. Kimon an kendo thalai pa no phi. Nam thalai phi bang lo kong ta. Sang. Ha bane no. Ha bane sin sin no shi. Ta. Style India. Wai muja. Pong la ka pong. Hey. Mulai chiti si chlo me. Mulai lang. Leo me chlo. Eu ta win kong chlang mat. Raya ke di sini? Raya mah. Aku mau kata Rukai. Beli mah. Kau tanya kewe. Yau ke kerto kelah lah deh. Pecuai lah deh. Kawan kedong. Ingat juga kewe. Woi. Jadi setiap bangga mah. Berraya kecik. Kebiak mah. Oh, kawan tidak tidur mah? Oh, biang biang, cepat.